sama garing. Ya, itu kalau garing tubuh tu dia. Eh, kalau ni chef sedang menyediakan maggi goreng. Kicap mai, kicap tu. Ini dia chef kita. Oh, helper, helper. Helper. Tak cukup. Pembantu am rendah. Apa lama training masak? Ini apa? Mandu, mandu. Ini masak orang kahwin. Masak orang kahwin. Pernah masak nasi durani? Ha, tengok. Nasi durani. Kita cakap masih garang. Bodoknya.